Pasukan Sabah layak ke pusingan kelayakan Liga Juara-Juara Wanita AFC 2024. Berita baik itu diumumkan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dalam satu kenyataan. Pusingan kelayakan itu dijadualkan berlangsung pada 25 hingga 31 Ogos depan. Skuad Bola Sepak Wanita Sabah merupakan pasukan pertama Malaysia yang layak ke kejuaraan itu yang diadakan buat julung kalinya oleh Konfederasi Bola Sepak Asia AFC. Sabah bersama 14 pasukan lain akan merentap di pusingan kelayakan untuk melayakkan diri ke pusingan seterusnya. Empat juara kumpulan akan layak ke peringkat kumpulan yang akan menyaksikan 12 kelab merentap untuk layak ke kejuaraan itu yang dijadualkan berlangsung pada Januari 2025.